isteri kepada Allahyarham Pak Ngah Suhaimi atau namanya Datuk Suhaimi Muhammad Zain iaitu Datin Sharifah Mahani Syed Kasim, dikhabarkan meninggal dunia di kediamannya dipercayai akibat kanser tengah hari tadi. Menurut berita harian, khabar duka itu dimaklumkan oleh pelakon Cekem atau nama sebenarnya Muhammad Kamarul Zaman Taib. Sebelum kita lanjutkan, marilah sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah. Pemergian arwah Sharifah Mahani dimaklumkan oleh anaknya, Siti Syafrina Suhaimi, menerusi aplikasi WhatsApp sekitar jam 12:30 hari tadi. Arwah meninggal dunia akibat kanser. Saya tak pasti jenis kanser, namun meninggal dunia di rumahnya. Beliau baru tahu menghidap kanser sejak penghujung tahun lalu. Saya rasa kanser tahap 4, tapi saya tak dapat nak sahkan perkara ini, katanya kepada portal berita berkenaan. Cekem memaklumkan jenazah Allahyarham Sharifah Mahani akan diuruskan di Masjid Kampung Baru. Jenazah akan dibawa untuk dimandi dan disolat di Masjid Kampung Baru selepas waktu zuhur, katanya. Terdahulu media melaporkan Allahyarham Pak Ngah meninggal dunia akibat serangan jantung di Tanjung Pinang, Batam, Indonesia pada 25 September 2018.